Selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar tentang unit 2.2 proses pengkolonian dan proses sesaran dalam tumbuhan bab 2 ekosistem dinamik. Pengkolonian ialah proses apabila organisma hidup menakluki atau menduduki sesuatu kawasan baharu yang belum pernah diduduki oleh organisma lain. Manakala sesaran pula ialah proses penggantian sesuatu spesies oleh spesies lain secara beransur-ansur dan berturutan. Mari kita lihat tentang pengkolonian dan sesaran dalam pembentukan hutan hujan tropika. Ianya bermula dengan tanah terdedah di mana apabila keadaan abiosis semakin pulih, ianya membolehkan percambahan biji benih mula berlaku. Spesies baharu akan mula membiak dan menguasai kawasan tersebut. Seterusnya, spesies perintis akan wujud. Spesies peritis ialah spesies yang mula menakluki dan mengkoloni sesuatu kawasan yang belum pernah diduduki. Ianya mempunyai ciri penyesuaian khas seperti hasilkan bilangan biji benih banyak, sistem akar yang dapat memerangkap butiran pasir, humus dan air untuk memperbaiki struktur tanah dan mempunyai kitaran hidup yang pendek. Apabila spesies perintis mati, hasil pereputannya menjadi humus yang menyuburkan tanah. Seterusnya, spesies penyesar pula akan tumbuh lebih tinggi dan menghalang pancaran cahaya matahari daripada sampai ke spesies perintis. Contoh spesies penyesar ialah seperti tumbuhan herba Tumbuhan ini mempunyai biji benih kecil untuk mudah disebarkan dan boleh mengubah struktur dan kualiti tanah dan menjadikannya lebih sesuai untuk tumbuhan spesies dominan. Pokok ini dan belukar menjadi spesies dominan kerana tumbuh lebih cepat dan berjaya menyesarkan spesies penyasar yang tumbuh lebih perlahan. Lama kelamaan spesies dominan ini mengubah suai persekitaran dan menjadikannya lebih sesuai untuk pokok yang tinggi dan besar pula. Akhir sekali, komuniti climax yang secara relatifnya stabil dan berada dalam kesimbangan dengan alam sekitar akan wujud. Semua organisma dalam komuniti climax akan berinteraksi dan bersandaran antara satu sama lain dan komposisi spesies ini tidak banyak berubah. Ini adalah kesimpulan atau keseluruhan tentang proses pengkolonian dan sesaran dalam pembentukan hutan hujan tropika. Seterusnya, mari kita lihat proses pengkolonian dan sesaran yang berlaku di dalam kolam pula Dari semasa ke semasa, kawasan baharu yang tidak diduduki organisma hidup mungkin terbentuk. Contohnya, kolam lombong yang terbiar selepas aktiviti perlombongan. Pengkolonian bermula dengan spesies tumbuhan perintis seperti alga seni, fitoplankton dan tumbuhan tenggelam seperti Hydrilla sp, Elodia sp dan Kyambua sp. Tumbuhan tenggelam mempunyai akar serabut yang menembusi tanah dan menyerap nutrien serta mengikat butiran pasir bersama. Cahaya matahari yang menembusi air membenarkan tumbuhan tenggelam menjalani proses fotosintesis seterusnya akan berlaku sesaran oleh tumbuhan terapung pula apabila tumbuhan perintis mati dan diuraikan oleh mikroorganisma pengurai bahan organik yang terhasil termendap sebagai humus di dasar kolam humus bersama-sama dengan tanah yang terhakis dari tebing kolam termendap di dasar kolam dan menyebabkan kolam menjadi cetek. Keadaan ini menyebabkan kolam lebih sesuai untuk tumbuhan terapung seperti teratai, kiambang dan keladi bunting. Seterusnya, sesaran oleh tumbuhan amfibia pula. Apabila kolam menjadi lebih cetek, ianya tidak sesuai untuk tumbuhan terapung juga tumbuhan terapung sekarang digantikan dengan tumbuhan amfibia pula. Tumbuhan amfibia ialah tumbuhan yang boleh hidup di darat dan air. Contohnya burung dan rusika. Kemudian, kematian dan penguraian tumbuhan amfibia menambahkan mendapan di dasar kolam dan seterusnya meninggikan dasar kolam dan mencetikkannya. Apabila kolam menjadi semakin kering, tumbuhan daratan seperti rumput, pokok renek dan tumbuhan berkayu akan menyesarkan tumbuhan amfibia yang kalah dalam persaingan. Akhir sekali, bilangan tumbuhan daratan akan semakin bertambah dan hutan prima terbentuk. Akhirnya, satu hutan tropika terbentuk yang dikenali sebagai community climax. Seterusnya kita akan lihat tentang kawasan paya bakau. Kawasan paya bakau didapati di kawasan tropika dan subtropika. Paya bakau adalah kawasan air tawar bertemu dengan air masin dan terdapat di muara sungai yang terlindung daripada pukulan ombak yang kuat. Sekarang, mari kita lihat ciri-ciri penyesuaian spesies perintis dan spesies penyesar oleh pokok bakau. Pertama, tanah yang lebat dan tiupan angin yang kuat menimbulkan masalah dalam sokongan tumbuhan. Ini menyebabkan Avicennia sp ataupun pokok api-api jenis spesies perintis mempunyai sistem akar yang bercabang luas untuk menyokong dalam tanah lembut dan berlumpur. Rhizophora sp ataupun pokok bakau minyak jenis spesies penyesar pula mempunyai akar jangkang yang dapat menyokong tanah berlumpur. Seterusnya, Bruguieria sp iaitu pokok tumbu merah, iaitu jenis spesies penyesar juga mempunyai akar banir untuk sokongan. Ciri penyesuaian yang kedua pula, tanah yang sentiasa bertakung air mengurangkan kandungan oksigen dalam tanah untuk respirasi akar dan berkeadaan anaerob untuk pokok bakau. Jadi, pokok bakau mempunyai ratusan akar pernafasan yang disebut nematapor yang nematapor yang tumbuh secara menegak di atas permukaan tanah. Ianya mempunyai banyak liang disebut lenticel untuk membolehkan akar pokok melakukan pertukaran gas secara resapan dalam atmosfera. Yang ketiga pula, kawasan paya bakau sentiasa terdedah kepada pancaran cahaya matahari yang terik yang meningkatkan kadar transpirasi. Jadi pokok bakau biasanya mempunyai daun yang tebal dan sukulen untuk menyimpan air. Permukaan daun mempunyai lapisan kutikal yang tebal dan stoma yang terbenam untuk mengurangkan kadar transpirasi. Seterusnya, air laut yang masin menyebabkan persekitaran luar lebih hipertonik terhadap sel akar. Oleh itu, air akan meresap keluar dari akar secara osmosis dan menyebabkan penyakitan. Jadi, air laut yang memasuki ini akan disingkirkan melalui hidatot iaitu liang yang terdapat pada epidemis bawah daun pokok bakau. Yang seterusnya, biji benih yang jatuh pada pokok bakau akan tenggelam dan mati di dalam tanah yang lembut dan bertakung air. Jadi, pokok bakau mempunyai biji benih viviparity iaitu bercambah semasa masih melekat pada induk. Ianya mempunyai radikal yang panjang dan runcing dan biji benih yang jatuh atas tanah akan terpatak di atas tanah lembut. Akhir sekali, mari kita lihat perubahan habitat oleh spesies perintis dan spesies penyesar. Spesies perintis ialah Avancinia sp dan Sonorotia sp. Ianya mempunyai stem akar neumatafor yang tersebar luas dan lebih banyak lumpur terperangkap sehingga menyebabkan tebing berlahan-lahan perlahan-lahan menjadi tinggi. Apabila air berkurangan, keadaan ini tidak sesuai lagi untuk spesies perintis. Seterusnya, dalam paya bakau, Rhizophora sp akan menggantikan spesies perintis ini secara perlahan-lahan di mana akan terdapat akar jangkang bagi menyokong dan mengukuhkan pokok serta memerangkap lumpur. Spesies perintis dan Rhizophora sp yang tua akan mati dan terenap di tebing yang menyebabkan tebing ini menjadi lebih tinggi, kering dan padat. Di mana ianya akan digantikan oleh spesies Brugeria sp. Okey, di mana ianya mempunyai akar banir untuk sokongan dan memerangkap lebih banyak lumpur. Semakin banyak mendapan dan bahan reput terenap di tebing dan ini menyebabkan persisiran akan menjadi lebih jauh daripada laut. Dan ini menyebabkan pokok bakau perlahan-lahan digantikan oleh tumbuhan darat yang akhirnya membentuk hutan hujan tropika yang merupakan komuniti klimat. Dan sebenarnya proses ini mengambil masa selama beratus-ratus tahun. Jadi kita ini adalah contoh perubahan habitat oleh spesies perintis dan spesies penyesar di mana ianya bermula dengan zon perintis Okay, zon Rhizophora SP, zon Bulgaria SP dan akhirnya kita akan dapat zon hutan hujan tropika. Jadi, itu sahaja berkaitan unit 2.2 proses pengkolonian dan proses sesaran dalam